akan menyampaikan, akan membentangkan. Projek kami. Okay. Ahli kumpulan kami, Hasrina, Sazriatul Azwi, Dania, Umi Hazira, dan Syahilawati, Adam Haris, Muhammad Hafizul, Muhammad Adib, Muhammad Tamrin, Muhammad Asmawi, Muhammad Haikal, Muhammad Ashraf, Nur Suhaila. Nama kumpulan kami ialah Pastor. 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 Okey. Pastor. Kenapa logo macam ni ya? Okey. Logo kumpulan kami melambangkan logo. Logo kumpulan kami melambangkan kelajuan. Warna merah pada logo kumpulan kami menunjukkan keberanian, dan warna kuning pula melambangkan kerajuan. Kerajuan kumpulan kami untuk berfikir. Faster. Faster. Sekian, terima kasih. Okay.